Hello guys, semua lompat lagi juga nak hukur ya sih. Kimo nunggu muka no dasar kat dia leh jaga nasi dasar tu kini kakak dia sih tu kan berdiri oleh parvo. Iskin nak kuri nasi di sini. Lompat lagi juga leh like kuri di sini subscribe kuri di sini juga nak jangan ada ya sih dasar tu kini kakak dia sih musuh dekat juga. Sabi deh. Good morning, bro. Start this. This is bro Katina. This is bro Katina. Let's just go there. Sabi deh. Do. Holi. Do tangguhan. Hello, Bide. Go up. Go up. Go up. Go up. Go up. Go up. Nih apa lama? Lalai bulan taklam nunik, lalai bulan takolam nunik. Hello, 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 hello. Hello. Light. Tapi itu rasta apa kati kati nak ha se? Ia, kotam boleh time boleh na itu jaga. Ini si dua jaga deh se. Do last ending patak sabi kau na. Tuhan deh, tu kau dia se. Skip nukerin na side divi biar na pagi na. Wah pernah mau? Lalai bulak saklam dunia. Ani juga rap lam nuta day day to. Tapi tu saya pernah kati kati nak hiya se, jero. Ya, tu saya te jauh le se. Saya di video kan ni skip nak kuri na. Masuk dekat dia.
অনেক Sabi tu sai tu pura mora katina je mukha na katile bhi ho jao ne ki sabi tu sai tu pura katina je tu sai pra kati katina ha je tu sai pra jero tu sai te jai je mukha me dikhi dikhi lo ko ke na ho pore je sai di bhi हेलो गाइस इतिरो इतु तक काटी से मखन मलों दुसाई तो अलग मलों बा काटी ना जावले जे मखन इतु कौन कौन से इतु याते से मखन जगह दो या इतु तक काटी से दे गोना इतु जनाई जे से जरो खत्म हो जे जरो काटी काटी ना खुलाई से जरा जाओ दे गोगे ना दुकान दे जो कोई दिया से हेलो भी दो दो इतु आसे जगह दो जगह रोकनी क्या आज गोले रोटी दिखी हो पार तक काटी से दो सैड अलग मलंग काटी हल से सब Oh!